Hello. Hello. Sunrise. Apa ni lah balas-balas komen. No komen. 50 ringgit. Ada burger. Sayang. Ah. Tapi nak bilang kau macam sikit aja. Aduh, lain tak ada ni, yang. Saya ada satu benda kat sini, kat sini. Ya, apa? Angin kuat ni, angin kuat. Halo, Dina. Rafael, Rafael. Halo. Saya baru perasan tengok dalam video ni. Macam mana space dah satu, dua, tiga. Yang kau minta tu. Tinggal, tiga kosong dua pemutarannya, 360 dengan putar yang berganda, yeah. Saya dengar tak? Saya awak kan tahu MK tu keluarga dia dah kaya. Aku cakap awak pun kaya juga, awak cakap nanti awak, awak saya minta apa pun awak okey. MK tu dia punya company dah besar, Michael Kors. Ah. MK Land. Ha? MK Land. Oh, MK Land, MK Curtain. Tu kau. Nanti, nanti, nanti kita pergi cerita sama lah. Okay. Mana kedai mah paling murah? Ada. Di kawasan malam yang jual malam. Oh, mah kau lah. Cuma celup. Mungkin jadi lah. Eh, tak boleh lah. Sayang betul-betul. Aduh, ada mana? Apa ni? Bersama. Mana? Buat jangan sampai headline headline M Star tu nak silap tak nak belikan emas. Oh, dua orang dia lah pemari. Sekarang saya buka, saya buka. Oh, relax, relax. Oh, yang terkejut eh. Okay, awak. Oh, baik tak lupa. Mungkin kan terputus di tengah. Rambut Ubay dah pendek dah rambut dia. Silakan Syamza. Ubay, Ubay aku jangan kau ni semua kau ajar eh. Balik sekarang. Patah ha? Tak sedap tadi. Dan semua Ubay, Ubay tak baik eh. Saya dah pakai lawa-lawa make up semua cantik pagi Ubay. Ternyata saya lagi face mask. Face mask eh? Face mask. Dari awak. Okay. Saya berjumpa awak lain dulu ya. Okay. Bye-bye. Bye, yang. Bye. Elok.